kuasa awak tak boleh cairkannya. Tak ada apa boleh hapuskan bom saya. Kalau saya tak boleh matikan bom tu, saya akan tambahkan kuasanya pula. Ben, awak tak tahu apa yang akan berlaku nantilah. Tak mungkin ia lebih teruk dari apa yang berlaku jika tak buat. Tidak! Awak akan sarankan sistem tu. Itulah idea saya. Rancangan saya hari ini, Tennyson. Tapi esok masa ada lagi, tahu tak? Ben, kamu tak apa-apa ke? Ya, nasib baik saya jadi accelerate. Sebab gelombang DNA tu boleh bunuh saya. Kenapa dengan jam tu? Saya tak tahu. Cepatnya bentukkan warna hijau. Tunggu dulu, Ben. Kita tak tahu apa yang sedang berlaku. Animo akan lepas sendiri. Saya tak boleh tangkap dia kalau saya tak bertukar. Stingfly bersedia untuk terbang. Kadang-kadang saya rasa yang benda ni memang bencikan saya lah. Apa rancangan awak sekarang untuk tangkap animo jahat tu, budak si Ketut? Satu hari binatang peliharaanku, budak hero tu akan dapat balasannya nanti.